Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengatakan jangan jadi pahlawan dalam isu BlackRock. Saudara dan saudari, Anwar Ibrahim ini masih lagi nak menipu dan tidak berkata benar kepada rakyat Malaysia. Rakyat Malaysia menolak pemilikan GIP yang dimiliki oleh BlackRock ke atas Malaysia Airport Holding Berhad kerana BlackRock ini memiliki sebuah syarikat yang bernama Lockheed Martin. Saudara dan saudari, BlackRock ini telah melabur sebanyak US$4.6 bilion dalam syarikat Lockheed Martin, di mana syarikat ini membekalkan jet pejuang, peluru berpandu serta senjata kepada rejim Zionis Israel. Sebab itulah rakyat Malaysia menolak pemilikan GIP ke atas Malaysia Airport Holding Berhad. Mana mungkin dengan menolak pemilikan 30% ini boleh menjejaskan ekonomi negara? Sudah-sudahlah Anwar menipu dan bohong saja kerja anda. Kamu ini seperti boneka dan barua kepada rejim Zionis Israel yang melakukan genosida ke atas umat Islam di Palestin. Saudara dan saudari boleh lihat sendiri. Wajah sebenar insan bernama Anwar Ibrahim ini melalui kenyataan beliau. Adakah ini pemimpin yang rakyat Malaysia mahukan? Tidak ada rasa simpati ke atas apa yang berlaku ke atas umat Islam di Gaza.